بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari ini tuan-tuan kita dapat sama-sama untuk mengaji Quran. Moga-moga dengan keberkatan kita mengaji Quran Allah Subhanahu wa taala permudahkan saya dan tuan-tuan ke syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini kita nak belajar sifat huruf. Tema kita pada hari ini tema yang kelima berkaitan dengan sifat huruf. Semalam tema kita tema yang keempat berkaitan dengan makhraj huruf. Hari ini bersifat huruf. Hari ini sifat huruf. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita dah belajar dah tema, kita dah belajar dah sifat-sifat huruf. Semua sifat huruf ada 20 sifat. Ada 9 sifat yang tidak ada lawan dan ada 11 sifat yang ada lawanan. Tuan-tuan sekalian, baik, antara yang kita belajar adalah sifat qalqalah, sifat istitalah, sifat lin, sifat safir, inhiraf, gunnah, tafashi, takrir, khafa. Yang biasa kita duk sentuh sifat qalqalah, istitalah, lin, safir, gunnah, tafashi, takrir. Yang jarang kita sentuh, termasuk saya sekali tuan-tuan sekalian, kita sentuh, jarang sangat kita sentuh sifat khafa. Khafa dan inhiraf sangat jarang kita sentuh. No, inhiraf ni tuan-tuan sekalian iaitu huruf lam dan huruf ra, lencongan. Baik, huruf khafa iaitu huruf ha dan huruf mat. Alif waw ya tu. Baik, kemudian tuan-tuan sekalian, sifat yang ada lawan iaitu sifat yang kita dah belajar dah, istitalah lawan dengan isti'la, lawan dengan istifal. No, yang biasa kita duk sentuh isti'la, lawan dia dengan istifal. Itbaq, lawan dia infitah. Syiddah, lawan dia rukhawah. Syiddah, rukhawah pun jangan-jangan kita sentuh. Yang kita duk ajin sentuh isti'la, itbaq. No? Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, minggu lepas kita belajar tentang sifat hamas, lawan dia dengan jahar. Hamas lawan dia dengan jahar, izlaq lawan dia dengan ismat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, boleh no, boleh tuan-tuan sekalian, boleh no, boleh ha lah. Baik, baik, syiddah. Apa beza syiddah dengan hamas tuan-tuan sekalian? Apa beza syiddah dengan hamas? Syiddah ni dia tertahan suara. Dia tertahan suara. No? Aj. Dia tertahan suara. Ya, cuba tengok ni. Baik. Adapun tuan-tuan sekalian, hamas jahar dia tertahan nafas. Jahar lawan dia jahar dengan syiddah, apa beza dia? Syiddah ni tertahan suara. Kalau jahar tertahan nafas. Jahar tertahan nafas. Hamas terlepas ataupun tuan-tuan sekalian dia mudah ataupun terlepas nafas. Terlepas nafas. Baik, hamas dia lebih kurang adik-beradik dengan rukhawah. Rukhawah tuan-tuan sekalian dia terlepas suara. Terlepas suara. Tha, no? Kalau jahar, kalau hamas dia terlepas nafas. Fa, fa, tha. Lagu tu no, tuan-tuan sekalian. Baik, kita belajar tentang hamas pada minggu lepas. Baik, hamas ni apa maksud hamas tuan-tuan sekalian? Di segi hukum istilah tajwid ni, di segi istilah tajwid, baik tuan-tuan sekalian, di segi istilah tajwid, huruf hamas ada berapa
ada 10. Fahathahu syakhsun sakat. Fahathaha shin khasat sin kafta. Fahathahu syakhsun sakat. Yang mana yang kita belajar pada minggu lepas. Tuan-puan buka nota pada minggu lepas. Apa maksud dia? Maksud dia terlepas nafas. Fa. Dia. Af. Ah. As. Terlepas nafas. Ah. Ash. Akh. As. As. Ak. Nafas terlepas. At. At. No, tuan-puan yang dirahmati Allah. Baik, untuk untuk jahar, dia lawan dia dengan jahar. Jahar ni maksudnya, jahar ni kalau di segi istilah tajwid, dia kata apa? Tertahan nafas. Hamas, terlepas nafas. Terlepas nafas. Itu hamas. At. At. Ak. No? Jahar. Jahar ni tuan-puan sedian, dia sekat nafas ataupun dia tertahan nafas ketika mana kita menyebut huruf-huruf tersebut. Tuan-puan sedian, huruf jahar ada berapa? Ada 18. Huruf jahar ada 18. Okay, baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya nak bagi tuan-puan nampak huruf jahar ni. Huruf jahar, jadi saya tulis tak tuan-puan sedian lah. Izinkan saya tulis tak. Sekejap lah tuan-puan sedian. Okay, baik. Allah. Okay, ni whiteboard. Whiteboard. Okay. Huruf jahar ada berapa? Ada jahar. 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 Baik, ada berapa tambah saya ada 18. Huruf jahar ada 18. Baik, sebelum tu saya nak kena tukar dulu, nak kena setting dulu. Terbalik. Baik, huruf jahar ada 18. Baik, tuan-puan sekalian. Huruf hamas ada 10. Jadi huruf hijaiyah semuanya ada 28. Huruf hijaiyah semuanya ada 28. Huruf hamas ada 10. Jadi 28 tolak 10, baki ada berapa? Baki ada 18. Baki ada 18. Baik tuan-puan sekalian, yang pertama huruf apa? Huruf hamzah. Yang kedua huruf apa? Huruf ba. Yang ketiga huruf dal. Yang keempat huruf zal. Yang kelima huruf ra. Yang keenam huruf zai. Yang ketujuh huruf ba. No. Yang kelapan huruf ta. Yang kesembilan huruf dha. Yang kesepuluh huruf ain. Yang kesebelas huruf ghain. Yang kedua belas huruf qaf. Yang ketiga belas huruf lam. Yang keempat belas huruf mim. Kemudian yang kelima belas huruf nun. Wow. Dan huruf ya. Semuanya ada. Ada 18 tuan-puan sekalian. Baik. Tadi hamas tadi tuan-puan sekalian, hamas ni dia hamas apa dia? Apa maksud hamas? Hamas ni maknanya terlepas, terlepas apa? Terlepas nafas. Fahathahu syakhsun sakat, terlepas nafas. Af. Lagi berdia lagi. Ah, af. Ataupun jahar, dia tertahan nafas. Tertahan nafas. Tuan-puan sekalian, tuan-puan cuba baca. Ah. A, nampak tu? Dia tertahan. Ab. Ad. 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 Ar. R. Itu adalah takrir.
as itu adalah safir, al istitalah, ata, al, a', au, aqa, al, am, an, au, ay. Untuk perselian, tertahan nafas. A, amba, anda, an, ar, az, al, ata, al, a', au, aqa, al, am, an, au, ay. Untuk perselian, kalau beza dengan hamas, F, F, ada nafas, ah, ath, ah, ash, akh, as, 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 ak, bukan qalqalah, ak, at, at. Ada ada nafas di situ. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Tertinggal satu huruf. Huruf apa saya tinggal? Hamzah, Hamzah, Ba, dan oh Jim, huruf Jim. Aj, Aj, Jim, Jim. Atau apa saya? Aj, Aj, huruf Jim, Aj. Baik. Boleh faham tuan-tuan sekalian? Dia mudah aja. Ingat hamas fahathahu syakhsun sakat ada 10 huruf, 28 huruf hijaiyah, tolak 10 huruf, maka baki daripada tu ada 18 huruf. 18 huruf itu adalah huruf ha, huruf jah, jahar. Nah tuan-tuan sedian, baik, hamas dengan jahar ni tuan-tuan sedian, kadang-kadang orang keliru dengan syiddah, tawasuk dan rokhawah. Hamas dan jahar ni dia nak menceritakan kepada kita tentang tahan suara ataupun terlepas suara. Tahan suara ataupun terlepas suara, itu yang dibicarakan di dalam sifat hamas dan sifat jahar. Tuan-tuan sekalian boleh faham? No? Baik. Adapun tuan-tuan sekalian, di dalam bab yang menceritakan tentang syiddah, tawassut dan rukhawah, dia menceritakan tentang tertahan suara ataupun terlepas suara. Itu dia cerita bab suara, terlepas suara ataupun tertahan suara. Adapun jahar dan hamas, dia menceritakan tentang terlepas nafas ataupun tertahan nafas. Tuan-tuan sekalian, hak ini kita kena faham. Hak ini mesti kena faham. Kalau tak faham, kita akan jadi pening. Pening kat mana? Syiddah dengan rukhawah dengan hamas lebih kurang sama, ataupun syiddah dengan syiddah dengan jahar lebih kurang sama, ya, ataupun syiddah tak sama. No? Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah jadi saya ingat tuan-tuan boleh faham. Okay, baik tuan-tuan, saya kalau saya tuan-tuan kata tuan-tuan faham, minta komen sat kata saya faham, alhamdulillah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh no? Boleh no tuan-tuan sekalian? Tak apa, pelan-pelan no tuan-tuan sekalian. Dia benda ni dia lama. Dia kena belajar tu kena lama sikit no, lama-lama kita faham lah. Dia bukannya terus kita mengaji terus faham dak. Dia lama-lama insya-Allah kita faham no. Dia makan masa juga. Lepas tu tuan-tuan pula kena cari guru yang pandai terang. No? Dia benda-benda ni dia kena cari guru yang pandai terang. Kadang-kadang tuan-tuan sedian, saya apa, saya faham, tapi saya nak terang ke orang tu saya tak reti. Ataupun saya tak reti nak terang, beri cara orang beri faham tu. Tapi ada juga kaedah-kaedah guru, guru-guru yang lain, mereka terang kaedah. Kalau kita dengar, mudah untuk faham. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itulah saya kata kepada tuan-tuan, minta tuan-tuan mengaji banyak guru. Jangan tertumpu pada saya sahaja ataupun guru tuan-tuan ke. No, kalau boleh mengaji banyak guru. Sebab itu saya dok share ustaz ni apa antara ustaz-ustaz
yang duk buat live tu, tuan-puan sekalian, tuan-puan cuba dengar mereka. Lu mana tahu satu benda tu dengan saya, tuan-tuan tak nak faham, tapi dengan mereka mudah untuk faham. Saya pun macam tu juga. Saya duk tengok ustaz-ustaz yang mana yang duk bagi penerangan. Kita ambil tip-tip, bukan curi. Ambil tip, ilmu tak boleh nak curi. Nak curi macam mana? Semua halal beralai ilmu Allah Ta'ala belaka. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan nak ambil kaedah saya yang mana yang mudah faham pada anak murid tuan-tuan, dipersilakan. Dapat pahala kat saya. Dan begitu ya tuan-tuan sekalian, saya duk dengar juga ustaz-ustaz yang mana yang mereka duk buat penerangan kan. Kadang-kadang saya duk masuk juga bengkel-bengkel tajwid ya, yang mana yang mereka duk buat. Dan ada juga banyak yang saya dapat yang penerangan-penerangan yang mana yang mudah mereka terang tu, kita mudah dapat. Yang mana yang saya duk terang pada tuan-tuan ni, kalau tuan-tuan kata, oh mudah ustaz puan terang ni, mudah faham, kadang-kadang saya ambil yang mereka punya, ambil yang mereka punya, main bagi kepada tuan-tuan. Macam tu lah, kita nak bina sendiri, manalah kena hati tuan-tuan sekalian. Okay, tuan-tuan sekalian boleh dah, insyaAllah. Baik, surah Al-An'am juzuk 8 ayat 143, muka surat 143 ayat 119. Surah Al-An'am juzuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladhdallin. Amin. Ya baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, terihna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baik, saya minta tuan-tuan share pada sahabat-sahabat share di dalam Facebook tuan-tuan moga-moga semua dapat bermanfaat insya-Allah. Ayat 119. Wa ma lakum wa ma, bukan wa ma, jangan baca wa ma, wa ma. وَمَا لَكُمْ كُمْ أَلَّا تَأْتَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. Ya, عَلَيْهِ tu mak apa? Ma'arik di sukun, no? Bukan ma'arik sukun, ma'lin. Dhukiras mullahi alaih. Sekali lagi nah. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukiras mullahi alaih. Ya baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus lagi nah. Wa qad fas. Baik, dal itu qalqalah tuan-puan. Huruf qalqalah ni pilah mengaji kat mana pun, pusing satu dunia, pilah cari guru mana pun, semua dia akan kata lima saja huruf qalqalah, iaitu baju, dah, kotak, baju, ba, jim, ja, baju, dah, da, qata, qaf, ta. No, ada lima sahaja. Hakim tu tuan-tuan sekalian, siapa yang tak ingat tak tahu nak cakap macam mana. Formula yang sangat mudah. Baju bersih, lepas tu kita pergi main ataupun pergi kerja, baju kita jadi dah kotak, baju dah kotak. Ada lima huruf.
Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, nah sekali lagi nah. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi 'alaihi. Baik terus tuan-tuan. Wa qad fas wa qad fas wa qad fas. Jangan baca wa qad fas wa qad fas, bukan lagu tu no. Tak kata lagu tu pun nah. Jangan kata lagu tu no. Wa qad fas, jangan pergi sebut macam tu nah. Wa qad fas, jangan kata lagu tu. Wa qad fas wa qad fas, nah. Wa qad fassala lakum ma ma, tuan-puan sekalian, wa qad fassala lakum ma. Baik, kaf masuk terus pada mim. Mim yang pertama tu kira tak ada lah. Mudah cerita, kira tak ada lah tuan-puan sekalian. Kum terus masuk mim yang kedua. Tak ada dalam mana? Tak ada dalam, tak ada dalam bacaan, dalam penulisan wajib kena tulis. Oh, jangan buat tak tulis pula. No. Ataupun kita nafikan huruf mim yang pertama tu memang tak ada dalam penulisan, memang tak ada. No, kita nafi terus. Oi, tuan-tuan sekalian, bahaya. Takut-takut jadi murtad nah. Tapi dalam bacaan memang tak ada. Lakum ma harrama 'alaykum illa illa. Jangan baca illa illa. Nah. 'Alaykum illa. Sekali lagi nah. Wa qad fassala lakum ma harrama 'alaykum illa. Baik, ulang balik. Illa man man. Huruf dha sifat dia apa dia? Sifat dia satu je, istiqalah. Memanjang maksud dia. Suara kita jadi dha. Man man, istiqalah lah tu. Kalau tak ada istiqalah macam mana? Matturir. Huruf dha ada tapi istiqalah tak ada. Man tu tu tu, itbaq ataupun isti'la, itbaq dan isti'la tebal. Turir, ra nipis, takrir. Turir, tum tu macam meluk mim mati senyum balik. Tum ilaih, maklin bersama dengan sifatnya lin pada huruf ia. Maklin tu. Baik tuan-tuan sekalian, terus lagi nak ulang balik. Qada fassala lakum ma illa ma turirtum ilaih. Baik, terus lagi nah. Wa in, jangan baca wa in, wa in. Wa innaka thirala yudhidhi, lidah duduk tepi. Liyudhil, dhil, dhillu nabi'ah bi ahwaihim bi ghayri ilm, bi ghayri ilm, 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 ilm. Tok mulut balik bunyi mm. Ada apa? Mim gunnah, sifat ada gunnah. Sekali lagi nak tuan-tuan sekalian. Wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwaihim bi ghairi ilm. Ya baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Baik, terus lagi nah. In, dengan bagi cukup nun syaddah, wajibal gunnah. Wajibal gunnah, keluar kat mana? Hidung, tempat parking dia hidung. Dia punya sifat dia gunnah. Inna ra itu takrir sifat dia. Rabbaka ka ka ka.
kahuwa a'lamu bil bil bukan bil bil mu' huruf ain, tempat parkirnya di pertengahan kerengkung adik-beradik dengan huruf ha ain dan ha adik-beradik. Bil mu'tadin, bil mu'tadin, bil mu'tadin, bil mu'tadin. Jangan baca bil mu' sekali lagi nah. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Ya baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terus lagi nah. Wa dha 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 lidah keluar 0.5 cm. Bukan keluar macam ni. Wa dha, oi keluar banyak sangat, sikit saja nah. Wa dha dha. Wadharu ru muncul mulut, muncul mulut. Wadharu dha dha pun lidah mesti kena keluar juga nah. Wadharu zahiral hi hiral if if mi wa ba wa ba ti ti ti, jangan baca ti. Kalau baca ti, kalau baca ti itu adalah huruf ta. Tainah tainah tainah, bukan tainah tainah nah nah. Sekali lagi lah. Wa dharu zahiral ismi wa batinah. Ya baik, terus lagi no. In, jangan baca inna inna innal nalladhina yak yak sibu yak sibunal nal if if ma sayujazaw zaw, bukan zaw, zawna bima ka bima ka, tu bima ka, semuanya sifat apa, sifat dia istifal, sifat dia infitah, nah infitah istifal, sifat yang lembut. Bima kanu yaqtarifun, senyum balik. Yaqtarifun, senyum balik nah. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi nah. Innal ladhina yaksibunal ith ma sayujazawna bima kanu yaqtarifun. Baik, muka surat 143 no? Yaqtarifun. Baik, terus lagi ayat 121 tuan puan sekalian. Wala, bukan wala, jangan baca wala, wala wala nah. Wala ta ta ta, bukan tak tak tak. Wala ta'kulu mimma, dengung bayi cukup no, dengung bayi cukup, jangan dengung tak cukup, dengung tak cukup contoh macam mana. Wala ta'kulu mimma, baik kalau baca seorang-seorang memang tak tahu, dengung tak cukup, sampai bila-bila memang tak tahu baca, apa dengung tak cukup. Baik kalau baca depan guru barulah kita boleh tahu bahasanya dengung kita tak cukup nah. Kalau baca seorang-seorang betul sedia, seronok tak kira lah tuan puan sekalian, baca punya banyak, baca seorang-seorang. Tapi kalau baca dengan, baca dengan guru yang mana yang rajin tegak, maka tuan puan sekalian, baca sikit, kita skat dia. Baca sikit, skat dia. Kita baca sikit, skat dia. Kita baca sikit tuan puan sekalian, no? Dia baca sikit, kita skat dia. Dia baca sikit, kita skat dia. Skat dia bukan saja-saja habis skat. Sekat dia sebabnya dia baca salah, kita kena sekat lah. Oh tuan puan sekalian, itu pun dia kena ada sifat sabar juga. Kalau bebai bebai, kalau bebai pakai sedah tu lah main mengaji. No, dia maknanya kita kena sekat dia. Kalau bebai pakai sedah tu main mengaji, tobat lah, tak percaya. Memang betul tuan puan sekalian, pengalaman kita. Kalau jenis tak sabar lah, jenis tak sabar kan, jenis pongweh-pongweh kan, tak boleh. Kalau jenis pongpongan ni kita kita duk sekat-sekat dia, dia nak marah. Jadi kita memang, kita pusat pengajian kita memang jenis sekat kan. Sekat. Dia baca salah, kita sekat dia. Satu muka silap-silap ayat bulan boleh pergi 40 minit tu.
Kalau baca seorang, baca seorang tuan-tuan sekalian 5 muka 40 minit. Ataupun 10 muka boleh pi 40 minit. Tapi kalau baca depan guru, 1 muka 40 minit. Letih berpeluh lah. Tuan-tuan sekalian, tak apa tuan-tuan sekalian. Yang penting pi mengaji, pi cari kelas pengajian. Mana-mana pun tak apa. Nak mengaji di tempat saya pun boleh, nak mengaji di tempat orang lain pun boleh, tuan-tuan sekalian. Sama aja, tak ada kelebihan apa-apa di tempat kami ini. Tempat orang lain pun sama dengan kami. Janji tuan-tuan sekalian, pi mengaji. Mana pun tempat pun tak ada masalah. Kalau tuan-tuan kata tak orang ngaji kat Ustaz Wan, nak ngaji tempat lain, tak apa. Janji mengaji. Sebab apa tuan-tuan sekalian, yang kita duk cakap ni penting untuk hari akhirat kita orang. Takut-takut kita jadi orang yang menyesal pada hari kiamat nanti. Lagu tu, no, tuan-tuan sekalian, tak apa. Apa pun tuan-tuan sekalian, tak apa, pelan-pelan. Pelan-pelan tu kena ada. No, kalau sekiranya kita tak kata pelan-pelan, dia jadi apa? Dia jadi penimpala. Tak apa, pelan-pelan lah. Tengok-tengok mati. Tak reti baca apa pun. No, tak lancar ayat Quran. Tak apa. Nah, janji ada pulun. Dah ada usaha dah. Dah ada usaha dah. Tengok-tengok mati. Tak apa tuan-tuan sekalian, janji ada usaha. Akhir-akhir hayat ada usaha. Tengok-tengok mati. Oh, tak apa. Jangan pula akhir-akhir hayat tak ada usaha apa-apa. Daripada kecil sampai akhir hayat tak ada usaha apa. Tak reti baca Quran langsung. Yang reti dia baca WhatsApp, baca Facebook dia pandai. Itu yang masalah tuan-tuan sekalian. Itu yang masalah kita nak berjumpa dengan Allah Ta'ala macam mana. Muka sangat-sangat malu. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah. No, tuan-tuan sekalian, kita apa? Maknanya sangat-sangat sedih kalau segalanya tak reti baca Quran. WhatsApp hari-hari boleh baca. Facebook hari-hari boleh baca tuan-tuan sekalian. Tapi Quran mana tak reti baca. Jadi perlu kita kena muhasabah diri kita tuan-tuan sekalian, eh? Malu kat anak-anak, malu kat cucu-cucu tuan-tuan sekalian. Kalau kita tak reti baca, maka anak-anak pun tak reti baca Quran. Mereka pun tak minat baca Quran tuan-tuan sekalian, eh? Okey baik, tak apa, insya-Allah. Insya-Allah tuan-tuan sekalian, eh? Pelan-pelan insya-Allah. Baik. Ayat 120. Wa dharu zahiral ithmi wa batinah. Tinah nah nah. Bukan nah, nah. Sekali lagi nah. Ayat 120. Wadharu dha. Baik, ayat ni dah baca dah. Ayat 121 pula. Ayat 121. Wala, wala. Bukan wala, wala. Wala ta'kulu mimma lam yudhkarismullahi alaihi wa innahu lafisqa. Fisqa. Fisqa. Lagu tu, no? Tuan-tuan sekalian, fisqa. Jangan baca fis. Kalau baca fis, itu huruf sad. Fisqa. Fisqa. Nah, tuan-tuan sekalian. Okay, baik, sekali lagi. Wala ta'kulu mimma lam yudhkarismullahi alaihi wa innahu la fisqa. Lagu tu, no? Tuan-tuan sekalian. Baik, terus lagi, nah. Wa inna syaya. Wa inna syaya. Nasyaya. Bukan nasyaya. Nasyaya. Syaya. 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 Nah. Sekali lagi tuan-tuan sekalian. Wa inna syaya. Wa inna syaya. Ti-ti. Bukannya ti-ti-ti. طين لا يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم سنيوم عليكم lagu tu no tapi sekali lagi nah wa inna syaya nasyasha sin sin tafashi sifatnya tafashi. Tuan-tuan sekalian, sifat hukum tajwid kita tak tahu pun tak apa. Shin ni sifat ada apa dia? Tak tahu. Tuan-tuan sekalian, tak tahu tak ada masalah. Janji baca apa betul ni? Hukum tajwid ni hukum apa tak tahu. Makhraj huruf ni huruf ni makhraj dari mana? Tak tahu juga. Sifat ni huruf ni sifat ada apa dia? Tak tahu juga. Tak apa tuan-tuan sekalian. Janji baca apa betul ni? Nah. Baik. Wa inna syaya nasyaya. Belah sana. Wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim
liyujadilukum. Senyum balik. Kum. Sekali lagi Tuan Presiden. Wa inna syayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Terus lagi Tuan Presiden. Wa in a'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 
wa in ata'tumuhum innakum kum la musyrikun. Senyum balik. Bunyi senyum, senyum balik. Kun, senyum balik nah. Wa in ata', ata', bukannya ata', jangan baca ata', ata', ata' tumuhum innakum la musyrikun. Sekali lagi nah. Wa in ata' tumuhum innakum la musyrikun. Okay, baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ayat 122. Ayat 122 nah. Awamanka lagu tu no. Awamanka namaita. Awamanka namaita fa ah yai. Baik, ya yang kedua itu ya lin. Sifatnya lin. Na mad asli. Na huwa ja'alna lahu ma'silah qasirah. Sebab apa kata qasirah? Sebabnya tak ada hamzah. Kalau ada hamzah, tawilah ha. Lahu nura. Nu muncul mulut. Sebab apa? Dhammah. Nura. Ra itu tu pasal sifat dia apa dia takrir. Dan ra itu ra tebal. Dan hukum dia adalah ma'iwak. Nah, tuan maksudnya. Okay, sekali lagi nah. Awaman kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura. Ya baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ulang balik. Wa ja'al, wajah, bukan wajah. Wa ja'alna lahu nuray. Roy, bukannya roy, royyam. Baik, tanwin bertemu dengan huruf ya, apa hukum dia? Idgham ma'al gunnah. Idgham ma'al gunnah ada berapa huruf? Ada empat huruf sahaja, iaitu minu, mim ya, nun wa. Nurayyam yam si bihi fin nas. Fin nas, bukan fin nas. Finnas, nas. Nas tu mak apa? Ma'arik nisukun. Nun syaddah wajib al-gunnah. Sekali lagi nah. Waja'alna lahu nurayyam shibihi finnas. Baik, terus lagi. Kamam matha thalidah keluar. Matha kamam. Baik, tuan pasal. Mim mati. Mim. Nun mati bertemu dengan huruf mim. Tuan-tuan sedian, mim yang pertama terus masuk pada mim yang kedua. Kan kita jumpa mim, nun dan mim. Mim terus masuk mim yang kedua. Nah, sebab apa baca lagu tu? Kena baca lagu tu. Sebabnya tuan-tuan sedian, sebabnya dinamakan idgham ma'al gunnah. Idgham ini dinamakan idgham kamil. Dia serupa macam nun tu tak ada dah. Nun tu kira tak ada dah tuan-tuan sedian dalam bacaan. Dalam penulisan sahaja ada. Kalau kita buang nun bunyi macam tu juga kamam. Jangan baca kaman matha, kaman matha. Kena baca macam mana? Kamam mathaluhu fi dhu, lidah keluar dhulu, dhulumati lay, bukan lay, laysa bi kharijim minha, minha, bukan minha. Sekali lagi. Kamam
مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. Baik, tak boleh. Kada. كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Senyum balik, bunyi spring di belakang. Sekali lagi nah. كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Okay, baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, terus lagi no. Pelan-pelan tuan-tuan sekalian, ikut betul-betul ya nah. Cuba tengok mulut saya bunyi macam mana, pi ikut mana tuan-tuan sekalian nah. Wa kadza, lidah bagi keluar. Kalau lidah tak keluar, kita letak lidah kita bagi melepasi gigi, letak dulu za za no. Masa mula-mula memang kita sebut macam mana za za, tak mahir lagi tu, masih lagi kerah lidah nah. Wa kadza lika ja'al ja'alna fi kulli qar qaryatin qaryatin tin tin bukan tin tin akabira mujrimiha liyamkuru fiha fiha bukan fiha. Sekali lagi nah. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا. Baik, terus lagi. وَمَا يَعْمْ Oi, yam tu pelik sangat tu. No, kena repair sikit lah. وَمَا يَمْ يَمْ وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ فُسِهِمْ وَمَا يَشْ يَشْ عُرُونَ. Senyum balik tuan-tuan sekalian sekali lagi. وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Ya baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, ayat 124 no. وَإِذَا ذَا لِدَهْ mesti kena keluar nah. وَإِذَا جَاءَتْ أَتْ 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 هُمْ آيَةٌ قَا lulan. Tuan-tuan sekalian, nun mati bertemu dengan huruf nun idgham ma'al ghunnah. Nun yang pertama tu buang terus. Lan nu lan la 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 wa li lal na min al mulil la la wa li la lan mina hatta nu'ta nu'ta. Sekali lagi nah. Wa idha ja'at at baik, hamas at at angin terlepas, bukan angin tersekat at at bukan angin terlepas at at no. Hamas lawan dia jahar. Jahar ni angin tersekat. Ab ak ab aj no. Wa idza ja'at hum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta. Baik, ulang balik. Qalu lan nu'mina hatta nu'ta ta mis lidah keluar mis la ma u ma ma
mad badal. Mad badal ni hamzah dhammah bertemu dengan huruf waw. Hamzah kasrah bertemu dengan huruf ya. Hamzah fathah bertemu dengan alif. Dhammah waw kasrah ya, tu adik-adik dia tu. Fathah alif. Hak ini ma'u mad badal. U tiya rasulullah. Sekali lagi tuan puan sekalian. Sekali lagi nah. Baik, Allah ada apa? Ada mim kecil. Mim ni orang panggil apa? Mim toge ataupun mim lena ataupun mim tidak ataupun mim nera. Baik, tuan puan sekalian. Apa pun tak apa. Ni waqaf lazim, mesti kena berhenti. Jangan sambung no. Tanda dia lagu tu lah nah. Qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Baik tuan muslimin, kita jumpa hamzah wasal. Hamzah wasal bertemu dengan huruf lam. Terus kita fathahkan hamzah tersebut. Allah. Jangan baca illa Allah. Tak. Allah. Allah bukannya Allah. O. Bukan O. O adalah huruf istifal. A adalah huruf infitah. A. Bukannya O. Bukannya isti'la atau itbaq. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah. Latah bukan latah, latah. Sekali lagi nak. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah. Latah. Lagi tu no. Tepat sini terus lagi nak. Sayusi. سيصيب الذين أجرموا نأجرموا صغار رن بكن يرون رن عند الله وعذاب شد شديد وعذاب شديد صغار عند الله. Berhenti di sumah arif di sukun sekali lagi nah. Sayusibu alladhina ajramu sagharun indallah. Baik, terus lagi. Wa'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Senyum balik tuan-tuan sekalian. Yamkurun. Baik, sekali lagi nah. Wa'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Okay, baik tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Tuan-tuan, kalau saya nak cepat boleh lagi untuk lahjah. Nak seperti mana kita baca tuan-tuan sedang, tuan-tuan pi ajak orang. Kalau tuan-tuan pi ajak orang lagi cepat boleh. Kalau tuan-tuan hanya praktik seorang-seorang saja payah, lambat nak boleh. Tapi kalau pi ajak orang, ajak siapa? Tak payah ajak orang, ajak cucu, ajak anak-anak ataupun ajak suami. Nah, ataupun ajak isteri. Lagi cepat boleh. Tak percaya buat, no? Okay, baik tuan-tuan sedang, kita ulang balik nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله. الله. وما تقول عملنا وما لكم ألا تأكلوا من ما ذكر اسم الله عليه
وَلَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا lidah duduk tepi, kemudiannya tu mawm, lidah duduk tepi, kemudian ejah balik bagi lidah duduk tengah jadi huruf ta mawm tu illa mawm turirtum ilaih wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwaihim bi ghairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin wa dharu zahiral ithmi wa batinah innal ladhina يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ فِسْقٌ bukan fis huruf sad وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَى أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما
ma kanu yamkurun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, tuan-tuan, ayat hafazan surah Al-Mulk ayat 5 dan ayat 6. Mula je dah. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih. Waja'alnaha rujuman lisyayatin. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Baik tuan-puan, insya-Allah kita jumpa esok, no? Petang esok kita jumpa. Minta share tuan-puan sedia. Kita baca doa lah. Allahumma arhamna bil-Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa'allimna wa'allimna منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل الليل وآطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكه باي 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 باي. Tengok. Bye-bye. Tengok. Bye. Okay, baik. Tuan-tuan, insya-Allah kita jumpa lagi. Minta share.